TV KPM. Dek? Oh, Dek. Mana adik ni? Adik, bangun, Dek. PDPR. Adik, bangun. PDPR. Bu, malaslah Bu nak tidur. Mana boleh macam tu? Sekarang dah masa PDPR. Nak tak tidur? Apa. Nak tidur. Tidur. Kejap, nanti Okey. Ibu akan renjis muka. Ibu, hujan ibu. Betul hujan. Lebat dekat luar. Padan muka. Pergi kelas sekarang, okey? Baiklah. Hai semua, anda sedang menonton Mahir Dididik TV KPM bersama saya, Abang Chris dan juga ada Cikgu Siti bersama saya. Hai Cikgu, apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sehat Chris. Chris sehat? Sehat Cikgu, tapi untuk kekal sihat, apa kata kita amalkan SOP dulu Cikgu? Okey, betul. Kita nampak ada sanitizer betul. Cikgu. Guna boleh? Boleh. Cikgu nak pakai SOP dulu. Chris pun nak pakai gel pembasmi kuman. Dan adik-adik, sepanjang rancangan pada hari ini, Cikgu Siti dengan Abang Chris akan terus memakai pelitup muka. Betul. Ya Cikgu. Okey, dan juga jarak sosial kita akan jaga. Nak tidak dekat kurang, tak boleh. Tak boleh Cikgu, tak boleh. Tidak kurang dekat daripada 1 meter. Itu dia SOP. Baiklah. Baiklah Cikgu, untuk hari ini apakah aktiviti yang kita akan buat Cikgu? Hari ini kita akan belajar pendidikan seni visual bidang menggambar. Teknik yang akan kita belajar hari ini ialah teknik apa? Teknik tahu apa, tak? Cikgu? Chris dengan adik-adik dekat rumah mesti nak tahu kan? Teknik renjisan dan percikan. Macam tadi yang adik yang tadi kan gimmick tadi tu adik yang tidur tak nak masuk PDPR tu kan? Ada ibu dia buat percik kat muka dia nak bagi bangun tu kan? Bukan saja-saja kita buat gimmick tu sebab kita nak bagi murid tu sedar dan segar untuk masuk PDPR. Baiklah, jadi untuk hari ini kita akan buat aktiviti renjisan dan percikan. Betul. Cikgu, untuk adik-adik yang tonton di rumah, apakah objektif untuk hari ini Cikgu untuk aktiviti renjisan dan percikan hari ini? Kita akan menghasilkan karya dengan mengaplikasikan unsur seni dan prinsip rekaan dalam penghasilan karya renjisan dan percikan. Okey, Chris. Ya Cikgu. Gosok gigi tak pagi Cikgu tadi? Cikgu nak gosok gigi sekarang ke Cikgu? Boleh ke? Macam mana nak gosok? Chris gosok tak pagi tadi? Gosok Cikgu. Betul ke? Betul. Guna Listerine semua Cikgu sampai. Cikgu lupa gosok. Gosok sekarang boleh. Tapi Cikgu. Tak boleh. Tapi kenapa Cikgu bawa berus gigi Cikgu? Sebenarnya Cikgu bawa berus hari ini sebab ada sebab. Sebabnya kita nak menghasilkan renjisan dan percikan menggunakan berus gigi. Okey adik-adik. Jika adik-adik nak tahu, lepas ni kita pun sudah sedia banyak aktiviti ya Cikgu Siti. Ya, Cikgu dah sediakan aktiviti yang menarik untuk penonton di rumah dan untuk Abang Chris belajar sama-sama hari ini. Okey. Cikgu, ini kat bawah ni apa karya apa Cikgu ni? Cikgu yang buat ke ni? Mestilah Cikgu buat. Okey, Chris, kalau kita tengok dekat depan ni ada pelbagai jenis karya teknik renjisan dan percikan. Cantiklah Cikgu. Okey, kalau kat sini tengok Chris tengok Cikgu angkat Okey, kat sini Cikgu hasilkan teknik renjisan dan percikan menggunakan tema haiwan di dalam hutan. Nampak ada macam rupa gajah, ada dahan pokok. Rasanya apa? Matahari ke Cikgu? Mungkin boleh kan Cikgu? Boleh. Matahari pun boleh, bulan pun boleh. Jadi kita mengaplikasikan teknik renjisan dan percikan dalam penghasilan karya, di mana kita menggunakan unsur-unsur seni iaitu ruang. Ruang, rupa, kontra. Apa itu ruang? Apa itu rupa? Apa itu kontra? Dan satu lagi ialah harmoni. Okey, Chris, cikgu sebut ni mesti macam Chris kata. Tahu. Ya, apalah yang cikgu cakap betul, ni cikgu, kan? Tapi memang cantik saya nampak gajah, ada bulan pokok. Tapi
Kenapa Chris nak tanya, kenapa ada baju pula cikgu sini? Ah, okey Chris, sebenarnya dalam PDP di sekolah bersemuka, cikgu akan gunakan kertas untuk penghasilan karya. Yeah. Tetapi sebenarnya kita boleh memperbagaikan medium untuk penghasilan karya. Tak semestinya kita menggunakan kertas sahaja. Kita boleh hasilkan pada t-shirt, pada kasut, pada beg. Tapi Chris, kasut sekolah warna putih. Jangan. Boleh tak kita guna kasut sekolah kita? Kasut sekolah bahaya cikgu, nanti cikgu marah nanti. Tak boleh guna yang masih digunakan. Tapi kalau ada kasut yang dah tak muat ataupun kasut yang telah lama tidak digunakan, jadi kita boleh guna semula. Kita kitar semula untuk menghasilkan karya yang baru. Maksudnya kita akan jadi lebih kreatif dan inovatif. Ala Chris, cikgu dah cakap banyak dah. Chris pun dah tak sabar. Jadi cikgu nak siapkan barang. Okey. Kita bagi cikgu masa untuk sedia. Chris pun dah nak sedia. Dan adik-adik pun nak sedia. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali lagi di Mahir Didik TV KPM. Okey, cikgu kita ambil apa ni. Alright. KPM Didik TV KPM. Hai semua, masih lagi di Mahir Didik TV KPM bersama Abang Chris dan juga Cikgu Siti. Dan hari ini kita sedang belajar dan membuat aktiviti untuk pendidikan seni. Cikgu, macam pendidikan seni. Dan kita akan menghasilkan karya menggunakan teknik renjisan dan percikan. Cikgu, seperti macam ni kan, cikgu, karya macam, macam ni contoh, kat bawah contoh ni. Contoh di hadapan. Okey, kat sini kita ada macam-macam karya. Hmm. Tapi hari ini cikgu akan ajar murid di rumah untuk menghasilkan karya seni bidang menggambar menggunakan teknik renjisan dan percikan. Sebelum tu Chris, mestilah cikgu nak terangkan alat dan bahan yang kita perlukan untuk menghasilkan karya. Oh ya, betul. Okeylah, bahan pertama, alat dan bahan pertama ialah warna air atau warna poster. Okey. Palet atau bekas untuk panca warna. Ya. Air. Air, okey. Berus gigi. Berus gigi. Pastikan kita guna berus gigi yang baru. Sebab sekarang ni kan virus COVID-19. Betul, jadi cikgu, kita perlu mengutamakan kebersihan. Betul cikgu. Adik-adik jangan guna berus gigi yang untuk gosok gigi punya tak ada. Betul. Ini untuk peningkat seni saja. Peningkat seni. Okey, seterusnya ialah berus. Okey. Okey, dan gunting. Gunting. Okey, faham. Okey. Okey Chris, kita dah terang dah alat dan bahan. Okey. Sekarang ni cikgu nak terangkan tentang unsur seni dan prinsip rekaan yang ada yang perlu kita aplikasikan dalam penghasilan karya hari ini. Okey cikgu, boleh tak terangkan? Unsur seni yang pertama ialah cikgu nak terangkan tentang rupa. Rupa. Ha, okey. Macam cikgu tengok Chris hari ni, rupa handsome, kacak. Terima kasih cikgu. Tapi dalam bahasa seni kita pun ada guna unsur rupa. Okey. Okey, cikgu nak terangkan dekat Chris. Boleh. Sebelum menghasilkan karya renjisan dan percikan, kita perlu menghasilkan stensil stensil iaitu rupa-rupa yang kita pilih berdasarkan tema. Okey, hari ini kita nak buat karya teknik renjisan dan percikan bertemakan haiwan di hutan. Jadi, rupa yang kita pilih hari ini ialah rupa gajah, rupa dahan dan rupa bulan. Okey, jadi Chris dah faham apa maksud rupa? Faham cikgu. Kalau gajah yang sebenar tu ataupun bentuk yang kita boleh sentuh itu bukan rupa. Itu ialah bentuk. Hari ini kita belajar rupa. Faham cikgu, jadi bentuk tu kita kira bentuk 3D. Bentuk tu 3 dimensi. Betul, dimensi. Pandai. Tapi rupa 2 dimensi. Wow, pandai. Hebat Chris Tahniah. Okey. Chris, kita nak pergi ke langkah yang seterusnya. Okey, boleh iaitu cikgu. Kita nak menghasilkan stensil. Faham. Sebelum nak hasilkan karya teknik renjisan dan percikan, kita nak hasilkan stensil. Okey, dekat sini. Okey, Chris angkat yang tu.
Alright. Okey, cikgu dah lukis rupa gajah, rupa bulan, manakala dekat abang Chris ada rumput dan dahan pokok. Okey, jadi bila kita dah lukis rupa ni, kita akan buat langkah yang seterusnya, iaitu gunting. Okey, untuk murid-murid di rumah, kalau tak boleh nak melukis, belum ada kemahiran melukis, murid-murid boleh print ataupun cetak. Cari dekat Google rupa yang dikehendaki mengikut tema pilihan. Cetak dan kemudian kita akan gunting. Okey. Cikgu Siti, Chris juga nak tanya, selain daripada unsur rupa, ada tak kita belajar macam bahasa seni yang lain untuk hari ini? Apakah yang kita fokus? Okey, okey. Untuk sekarang ni disebabkan cikgu nak ajar buat stensil, kita fokus rupa dulu. Okey, boleh cikgu. Lepas ni baru kita pergi satu-satu. Okey, Chris, angkat gunting. Okey, kita nak pesan kat murid dekat rumah menggunakan gunting yang sesuai dengan saiz tangan. Okey, nampak tak gunting kita kecil ni kan? Jadi sesuailah untuk murid tahap satu. Betul. Ataupun tangan jari-jari kita yang kecil. Okey, sekarang ni gunting kita nak gunting. Okey, mula gunting. Okey, cikgu akan gunting rupa bulan. Okey, Chris gunting rupa apa tu? Okey, dan cikgu nak tanya cikgu. Ini gunting pun boleh, tapi kalau Chris nak guna pisau boleh tak? Macam lebih cepat saja. Okey, kalau nak guna pisau, sebenarnya masa kita nak guna pisau, faktor keselamatan perlu diutamakan. Tidak dibenar murid tahap 1, kita tidak galakkan untuk menggunakan pisau. Kerana akan menyebabkan kecederaan. Nanti luka. Jadi kita dah potong rupa. Okey, cikgu dah dapat rupa bulan. Oh, lajunya cikgu. Tak apa Chris, kita kena gunting dengan berhati-hati. Lambat tak apa, asalkan selamat. Okey, kita terus gunting. Hati-hati bila guna gunting. Sambil tu Chris, cikgu nak cakap. Okey, cikgu nak ulang kaji sikitlah. Tadi cikgu dah terangkan rupa. Ya, cikgu. Okey, kalau yang Chris pegang tu dahan kan? Ya, cikgu. Itu rupa ke bentuk? Tadi kalau Cikgu Siti dah ajar, bentuk ada 3 dimensi. Rupa ada 2 dimensi. Ya, betul. Yang dahan ni 2 dimensi, cikgu. Jadi dia rupa. Ya, pandailah. Hebat. Okey. Chris siapkan. Okey, rupa dahan tu. Hati-hati semasa menggunakan gunting. Sebab tajam, cikgu. Sebab kita perlu hasilkan stensil ni supaya selepas ni cikgu akan ajar teknik yang seterusnya. Murid di rumah akan tahu bagaimana apa kegunaan stensil ni nanti. Sekarang ni macam asyik gunting je, lepas ni nak buat apa, betul tak? Ya, betul cikgu. Cikgu Chris juga nak tanya. Ini sekarang cikgu tengah buat rupa gajah. Betul. Chris pun ada rupa rumput, dahan. Tapi apakah rupa lain tak selain daripada ini untuk sesuai untuk adik-adik tahap 1? Maksudnya Chris kata Chris tak naklah rupa gajah ni kan? Okey, sebenarnya selain pada menggunakan rupa yang cikgu sediakan iaitu gajah, bulan dan pokok rumput, murid-murid di rumah boleh menghasilkan rupa yang pelbagai mengikut tema pilihan anda. Cikgu bagi contoh macam tema galaksi. Okey, mestilah kita pilih rupa-rupa yang berkaitan dengan galaksi. Seperti apa Chris? Okey, kalau galaksi, bulan boleh. Betul, hebat. Matahari. Betul. Bintang. Wow, hebat. Okey, sekarang cikgu nak Chris cuba bagi tahu cikgu rupa yang bertemakan hidupan di laut. Hidupan di laut. Okey cikgu. Ikan. Betul? Nak 2 lagi. Ikan, jerung pun boleh, sotong pun boleh. Boleh. Okey, jadi kalau kita nak buat renjisan, warna apa yang kita akan guna kalau dalam laut? Kalau dalam laut, kenalah guna biru cikgu, warna biru. Ya, pandainya. Okey Chris. Okey. Chris angkat dahan pokok tu Chris? Ya. Okey, cikgu angkat bulan. Okey, Chris angkat dahan pokok dengan rumput. Okey, cuba tunjuk dekat murid-murid dekat rumah. Okey, ini adalah hasil yang telah digunting. Stensil. Sebut stensil, Chris? Stensil. Pandai. Okey, jadi kita akan guna rupa ini untuk menghasilkan karya renjisan dan percikan. Faham, cikgu. Okey, Chris, kita letak dulu. Alright. Kita letak. Cikgu nak terangkan sikit. Boleh. Okey, cikgu ada berus gigi. Dan cikgu ada berus makeup. Berus makeup pun boleh, berus warna pun boleh. Okay. Cikgu nak terangkan dekat Chris beza renjisan dan percikan. Oh, okey cikgu. Okey.
macam ada dua tapi mestilah ada perbezaan sebab bilis tersebut pun ada beza kan? Betul juga. Okey, untuk renjisan, kita guna berus lukisan ataupun berus mekap. Okay. Cara dia ialah kita celup dalam warna. Contoh bayangkan dalam ni ada warna, celup dalam warna, kemudian kita buat ketuk macam tu. Berenya. Okey, faham. Renjis nampak ni. Renjis. Okey, okay, faham. Chris pernah pergi majlis perkahwinan tradisional Melayu tak? Tak pernah cikgu. Tak pernah, tapi cikgu tahu Chris mesti pernah lihat. Pernah lihat cikgu? Okey. Okay. Pernah tak ada tengok pengantin dekat atas pentas tu duduk comel gitu, ayu kan? Tiba-tiba ada mak pengantin datang buat macam. Oh, ada cikgu, ada. Dia renjis macam tu kan. Ha. Itu kita buat renjislah tu. Nampak kita ada macam pergerakan di mana kita renjis. Renjis. Faham cikgu? Ada lagu renjis dipilis. Itu renjis. Okey, sekarang cikgu nak terangkan tentang berus gigi. Percikan. Kita guna berus gigi. Okey. Okey, macam mana? Macam ni ke? Bukan bukan. Cara dia ialah kita celup berus gigi dalam warna. Bayangkan ni ada warna. Yeah. Belum lagi sebab nanti lepas ni kita akan belajar kita celup dalam warna. Betul. Okey, lepas tu kita letak ibu jari kita atas ni. Kita buat apa ni? Percik. Ya, pandai. Faham, cikgu. Okey. Chris dapat beza tak? Yang mana satu renjisan, yang mana satu percikan? Dapat, yang paling senang, senang. Okey, renjis. Macam ni. Okey. Kalau percik, guna macam ni. Guna macam ni. Okey, pandai. Cikgu, untuk adik-adik di rumah juga, boleh tak cikgu ulangkan ciri-ciri keselamatan untuk aktiviti macam ni? Sebab memang kena berhati-hati kan cikgu? Betul. Sebab guna tajam. Selain daripada kita mengutamakan ciri-ciri keselamatan semasa menggunakan gunting untuk mengelakkan kecederaan, iaitu mungkin masa gunting nanti berdarahlah tangan kita. Ya, cikgu. Okey, yang paling penting kita mengutamakan kebersihan. Terutama sekarang ni musim-musim COVID ni, kita kena mengutamakan kebersihan. Perkara pertama untuk kita nak hasilkan renjisan dan percikan, kita perlu pakai apron. Alah, tak ada. Oh, nanti kena ambil lah cikgu. Kita nak buat karya nanti kita pakai. Untuk aktiviti seterusnya kan cikgu. Betul. Tapi Chris juga nak tanya, untuk stencil sekarang kita pakai bahan kertas. Ya, betul. Tapi Chris juga nak tanya, boleh tak kita guna bahan lain untuk buat stencil ni? Pandai, soalan yang sangat bijak. Okey, semasa COVID sekarang ni kita tahu pergerakan kita terhad. Jadi kalau yang mana ada kertas dekat rumah, jadi kita bolehlah hasilkan stensil menggunakan kertas. Tetapi kita boleh kreatif menggunakan alat dan bahan yang berada di persekitaran. Contohnya rumput, tumbuh-tumbuhan, alat peralatan di dapur. Betul, tapi Chris tahu ke macam mana nak buat? Tak tahu juga. Tak tahu. Okey, jadi jom cikgu ada sediakan video untuk tutorial Chris dan kawan-kawan di rumah untuk menyaksikan bagaimana menghasilkan karya teknik renjisan dan percikan menggunakan alat dan bahan yang berada di sekeliling kita. Jom kita saksikan. Baiklah cikgu. Seterusnya ialah daun. Cikgu guna daun serai untuk kita jadikan ranting-ranting bunga tersebut. Wow, kita susun ikut kreativiti. Wow, okey, seterusnya kita guna berus gigi, celup dalam warna merah. Warna merah. Ikut sukalah warna yang jadi pilihan kita. Okey, seterusnya kita percik. Kita tengok dekat video tu, cikgu percik warna merah. Okey, percikan menggunakan berus gigi akan menghasilkan titik-titik warna yang halus. Seterusnya kita tukar warna untuk menghasilkan karya yang pelbagai dan menarik. Kita percik lagi. Nampak tak Chris cara menggunakan jari untuk kita buat percikan? Betul, cikgu. Seterusnya kita tambah daun serai. Cikgu guna daun serai di bahagian bawah. Tadi kalau cikgu guna rumput dah, cikgu. Macam rumput. Okey. Sini kita dapat macam gambaran di mana ada dua bunga yang sedang mekar. Seterusnya cikgu menggunakan warna kuning. Kita boleh campur warna Chris, campur, untuk menghasilkan karya yang menarik. Kemudian kita itu nampak tak ada bunga kat situ, tertutup. Kita tutup supaya nak bagi murid tanya-tanya jadi apa. Jadi kita angkat daun kita tadi. Nampak tak karya yang
terhasil. Menarik tak, Chris? Menarik, cikgu. Nampak titisan-titisan warna tadi dapat menghasilkan karya yang sangat menarik. Ya, cantiklah, okay, cikgu. Ada kat sini? Ada kan? Dekat depan ni, cikgu. Dah pambil kat depan ni. Okey, okey. Yang ini rasanya. Okey, kat depan ni ada satu, ada dua. Okey, faham. Jadi mudah kalau sangat kan? Mudah sangat, cikgu. Jadi tadi cikgu terangkan kita guna titik-titik. Renjisan ni menghasilkan titik-titik halus. Betul. Kalau kita tak guna teknik renjisan ni, cikgu suruh Chris titik-titik-titik-titik. Oh, penat tak? Satu hari pun tak habis, cikgu. Mengambil masa setahun mungkin untuk menghasilkan satu karya. Tapi dengan mengaplikasikan teknik renjisan dan percikan, macam ni je siap. Ya, memang cantik, cikgu. Dan memang teknik tu nampak banyak corak lagi. Boleh nampak tekstur juga. Kita nampak, betul, pandai perkataan tekstur tu. Tekstur dengan bintik-bintik kan. Tapi Chris, cikgu cakap kita tengok video, kita tak buat lagi. Chris nak buat tak? Nak buat, cikgu. Memang tak sabar nak buat, cikgu. Okey, sementara tu kita cikgu nak minta murid-murid dekat rumah boleh sediakan bahan-bahan. Sekarang untuk kita apron, buat sama-sama. Jangan lupa apron. Apron, cikgu pun kita kena ambil apron. Supaya tak kemaskan. Berus gigi. Boleh pergi gigi sekarang ni. Sebelum kita beralih kepada aktiviti yang seterusnya, murid-murid di rumah boleh sediakan bahan-bahan untuk buat karya bersama-sama cikgu. Ya, adik-adik jangan ke mana-mana ya. Kita akan kembali lagi untuk aktiviti seterusnya. Ya, betul. Di Mahir Didik TV KPM. Okey, cikgu kita ambil apron ya, cikgu. Ya. Okey, mana? Okey. KPM Didik TV KPM. Selamat kembali ke Mahir di Didik TV KPM bersama saya Abang Chris dengan Cikgu Siti. Dan hari ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan seni. Secara khususnya kita akan melatihkan buat karya guna teknik renjisan dan percikan. Okey Chris, cikgu nak teruskan. Okey, kita perlukan bahan yang paling penting hari ini ialah kertas lukisan. Ya. Okey, cikgu akan gunakan kertas lukisan manakala Chris akan menggunakan mounting board. Okey, boleh lah cikgu. Boleh. Maksudnya kita boleh gunakan pelbagai alat dan bahan. Okey, macam cikgu akan guna warna putih, Chris akan guna mounting board yang berwarna hitam. Jadi kita akan tengok kesan yang berbeza semasa menghasilkan karya renjisan dan percikan. Okey, seterusnya Chris, kita akan gunakan berus gigi. Okey. Pastikan guna berus gigi yang baru. Okey, Chris satu, cikgu satu. Okey, langkah yang seterusnya cikgu nak ajar murid-murid di rumah untuk menghasilkan bancuhan warna. Okey, sebelum tu Chris. Ya, cikgu, macam mana nak bancuh warna dulu tu? Buat pembedahan dah ni. Ya, Chris. Betul cikgu. Semua alas sudah ada. Adik-adik pun kena ada alas, betul. Alas meja. Betul. Sudah sedia rupa yang tadi stensil kan? Betul, stensil kita pun dah sediakan guna balik stensil yang kita hasilkan tadi. Apron pun. Pakai apron, takut pakai nanti, sarung tangan. Nanti mak marah nanti kalau baju kotor. Betul. Kena pakai apron. Okey Chris, cikgu nak pergi langkah seterusnya. Cikgu nak bancuh warna. Okay, kita ambil warna poster ni. Cikgu suka guna warna poster kerana dia akan menghasilkan warna yang lebih legap. Okey, maksudnya warna dia lagi cantiklah. Titik-titik warna dia akan lebih jelas. Okey, cikgu akan ambil warna biru. Cikgu, Chris nak tanya, bagaimana kita boleh tahu kepekatan atau kecairan? Bagus soalan tu. Okey, kita masukkan warna dalam palet. Supaya palet ni bertujuan kita dapat mengasingkan warna. Okay. Kemudian kita ambil warna. Okey, kita titiskan warna. Cikgu guna straw. Okey, guna straw. Titiskan. Kita titis sikit je dulu. Berapa titis, cikgu? Satu ke dua titis dulu. Okay. Lepas tu kita kacau. Okey, kita kacau. Okey, pekat lagi ni. Kalau pekat, kita tambah lagi. Maksudnya, kita titis sikit-sikit supaya kalau pekat, kita boleh cairkan. Tapi kalau dah cair, macam mana kita nak pekatkan? Faham, boleh cikgu untuk pekatkan. Tapi kita akan membazir warna. Cikgu guna warna biru. Tapi kita boleh mula dengan warna cerah atau boleh apa-apa warna ke apa? Macam mana, cikgu? Seeloknya biasanya kita menggunakan warna yang cerah dulu. Okey, tadi kita bancuh warna biru. Chris suka warna apa? Cikgu nak guna warna yang Chris suka. Saya suka warna oren. Oren. Alah, mentang-mentanglah baju dia warna oren. Okey, jadi cikgu ikut apa yang Chris suka. Okey.
Okey, tadi kan Chris, ya, cikgu guna yang ni untuk ambil warna biru, boleh tak kita campur? Tak boleh cikgu, tak nanti boleh lah, kan? dia kacau okay, nanti. Okey, jadi kita guna alat lain untuk bancuh warna oren. Wah, cantik lah cikgu. Ini pekat, nampak tak? Pekat sangat. Untuk teknik renjisan dan percikan, kita perlu sedikit cair. Masukkan air sikit demi sikit. Sikit demi sikit. Lepas tu kita kacau lah supaya warna akan lebih sekata. Jadi dia tak boleh terlalu pekat lah cikgu. Ya, tak boleh pekat. Nanti macam mana kita nak renjis? Faham macam cikgu. Macam tadi gimmick pun kita renjis air. Air pekat ke cair? Cair cikgu. Pandai. Okey, seterusnya warna yang seterusnya. Chris nak warna apa? Nak warna... Okey, sebab tema hari ni ialah haiwan dalam hutan. Kalau dalam hutan, kenalah ada hijau. Okey, pandai cikgu. Cikgu, warna kegemaran cikgu pun hijau. Okey. Okey, cikgu akan bancuh warna hijau. Okey. Kan katalah warna awak tu memang dah cair, Chris. Ya, cikgu. Tak payahlah tambah air. Okay, melainkan warna yang awak ada dekat rumah tu dah terlalu pekat. Jadi kita cairkanlah. Okey, faham cikgu. Okey, kita kacau-kacau untuk menghasilkan warna yang sekata. Okey, dah siap. Okey, kalau Chris tengok kat kawan-kawan, kita tunjuk kawan-kawan Okey, tak boleh angkat tinggi sangat. Nanti tumpah. Okey, kita ada warna biru, warna jingga. Okey, kita tak panggil warna oranye. Kita panggil jingga. Dan warna oranye tu buah je pun. Okey, seterusnya. Kita akan menggunakan berus gigi. Bukan untuk gosok. Untuk menghasilkan percikan. Sekarang cikgu nak ajar pegang berus gigi macam ni. Okey, pegang macam ni. Okey, jari telunjuk ada ke atas. Garu. Okey, boleh. Okey, macam tu. Macam video tadi kan cikgu? Ya, betul. Sekarang Chris. Ya. Tunjuk dekat adik-adik kat rumah kertas awak. Alright. Okey, kertas cikgu warna putih. Okey. Kertas Chris warna hitam. Letak atas meja. Ya. Okey. Kemudian kita nak susun rupa. Mana rupa? Cikgu nak tanya. Mana rupa Chris? Mana? Ada cikgu. Mana tadi dah buat dah. Okey, rupa dahan. Okey, betul. Dan rupa gajah. Ala comelnya gajah dia. Mini gajah. Oh, anak gajah Anak gajah ni ibu dia. Kenapa cikgu tak ada anak gajah? Kenapa? Sebab Chris rajin dia buat dua, dia buat yang kecil. Okey, lepas tu rumput. Ada rupa-rumput. Okey, sekarang kita susun stensil kita tadi atas kertas. Okey. Susun macam ni. Okey, stensil. Cikgu nak susun ni ada syarat-syarat ke? Ada syarat tak cikgu? Tak ada. Kita ikut kreativiti macam cikgu. Cikgu anggap ini bulan. Cikgu nak letak kat busu sini. Kalau adik-adik nak buat gajah terbang pun boleh gajah. Boleh ikut kreativiti berdasarkan tema kita. Okey, faham. Okey, kemudian cikgu nak letak dahan. Okey, cikgu nak Chris tunjuklah sebab kertas cikgu putih. Okey. Jadi boleh tunjuk. Chris pusing kan? Pusing. Okey, Chris buat macam ni. Pandai sebab kalau warna yang hitam lebih nampak. Gajah saya nak terbang juga tapi tak apa. Kita buat macam ni. Okey, bawah susun. Alright. Okey, bagus. Okey, mesti ke tolong. Okey, macam ni tengok abang Chris punya. Okey, yang macam nilah yang abang Chris akan susun rupa. Okey, dah susun tu. Okey, boleh letak atas meja. Okey. Okey, cikgu pun akan susun. Cikgu akan susun dahan, bulan dan gajah. Okey, mengikut kreativiti masing-masing, okey? Okey, dah siap susun stensil. Okey, kita perlu ambil berus. Ambil berus. Ambil berus. Okey, adik-adik semua ambil berus ya. Okey, cikgu nak Chris dulu ambil warna hijau. Celupkan berus dalam warna hijau. Celup terus cikgu. Ya, macam ni. Pastikan bahagian berus jadilah yang kena. Okey. Alright. Oh, sudah. Cukup tak? Okey, cukup. Okey. Okey, lepas tu okey, celup. Lepas tu kita pastikan warna tak tumpah. Ya. Okey, buat macam ni. Kalau tumpah pun ada alas saja. Kita ada alas. Okey, buat macam ni. Okey. Okey, kita percik. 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 Okey, kalau Chris nak rumput dia warna bawah hijau, jadi bahagian bawah je hijau. Bahagian bawah. Okey. Alamak, terkena gajah tak apa je. Tak apa. Ketujuan kita menggunakan stensil ialah bahagian yang kita letak stensil tidak akan dipenuhi dengan titik-titik warna. Maksudnya dia akan kosong. Okey, tambah lagi. Tambah lagi kalau tu sudah habis tak cukup. Kalau dah habis rasa tak cukup tu kita tambah lagi. Cikgu, untuk teknik renjisan dan percikan, kita guna bahasa seni apa cikgu? Oh, pandai. Okey, bahasa seni yang ada dalam teknik renjisan dan percikan ialah ruang
kontra dan harmoni. Harmoni? Harmoni macam sekarang ke? Macam rakyat Malaysia hidup dalam aman dan harmoni macam tu ke juga? Bukan. Okey, harmoni wujud dengan apabila adanya pengulangan atau pengulangan warna. Maksudnya nanti warna-warna yang kita percik ni akan menghasilkan kesan yang harmoni. Bila kita tengok pun, wah, rasa macam cantiklah, kan? Okey. Okey, dah stop. Okey, stop. Sekarang kita nak basuh berus kita. Oh. Kita tak bolehlah nak guna berus yang sama, warna yang sama. Nanti warna dia tak keluar kan? Basuh. Okey, celup. Okay, basuh. Okey, basuh. Okey. Okey. Kita cikgu, boleh sejat warna air itu supaya tak tumpah. Ya. Cikgu, nak tanya cikgu, bagaimana kita nak pastikan baju tak kotor kalau buat macam ni? Kita pakailah apron. Itu sebab kita guna apron untuk mengelakkan baju kotor. Ada kotor tak? Belum lagi, cikgu. Selamat. Ada sikit-sikit lah. Sikit-sikit. Tapi tak apa. Kita telah dilindungi oleh apron. Okey, sekarang ni kita celup dengan warna jingga. Jingga. Okey, kita nak percik bahagian tengah. Okey, bahagian tengah. Bahagian tengah. Sebab kat bahagian bawah tu rumput kan, cikgu? Betul. Bahagian tengah. Tapi kalau dia terpercik dekat bahagian lain, tak apalah, cikgu. Dia memang kreativiti kan, cikgu? Ya, betul. Kita percik. Nampak tak ada apa titisan-titisan warna yang halus, yang, yang tebal. Betul. Bagus. Okey, sekarang kita pergi warna biru. Cikgu. Cikgu belum cuci lagi. Alah, salah. Tak apalah. Kena cuci dulu kan, cikgu? Kris-kris. Baguslah murid cikgu ni. Nanti dia warna dia nanti bercampur. Warna bercampur. Okey, orang ambil warna biru. Okey. Sekejap, Okey, ambil warna biru. Okey, warna biru. Dan percik. Okey, lepas tu kita percik lagi. Bahagian atas tu. Percik. Okey. Chris rasa macam tak nampak sikit. Tak nampak sangat, cikgu. Seperti cikgu punya. Sebab cikgu punya putih kan. Okey, cara dia, Chris. Macam mana kita nak bagi kesan yang lebih jelas. Maksudnya kita buat banyak percikan supaya dapat memenuhi ruang tersebut. Okey, percik. Okey, sekarang berhenti. Okey, kita tadi kita buat percikan. Renjisan belumlah, Chris. Oh, belum lagi. Ambil warna. Ya. Okey. Kita titis. Pasuk dulu. Okey. Tap. Okey. Macam tu. Cikgu, kalau saya nak ambil warna hijau boleh? Boleh. Okey, warna hijau. Yang ni nama dia renjis. Renjis. Okay. Oh, pandainya. Alright. Okey, dah berhenti. Okay. Letak berus. Ya. Okey, sekarang cikgu nak Chris ambil lidi. Lidi. Okey. Kita boleh bukalah sarung tangan kita yang kotor tu. Okey. Okey, buka satu je dulu. Satu dulu. Okey, ambil lidi. Ya. Okey. Kita nak keluarkan rupa tadi. Keluarkan, angkat perlahan-lahan. Letak tepi. Okey. Chris buat macam ni. Cungkil, angkat, pegang. Cungkil, angkat. Lagi sekali. Oh, cikgu boleh nampak rupa rupa gajah. Anak gajah pun ada. Okey. Sekarang kita angkat, tunjuk kat kawan-kawan dekat rumah. Okey. Cantiklah cikgu punya. Tapi sebenarnya kita tak boleh angkat sekarang sebab nanti warna tu akan meleleh, tapi cikgu tunjuk juga sebab nak bagi murid dapat gambaran. Okey, cuba tengok kesan rupa yang kita angkat tadi. Jadi tak dipenuhi dengan titik-titik warna kan? Betul, cikgu. Itu akan menghasilkan kontra. Kontra. Maksudnya dia menghasilkan kesan perbandingan dekat situ. Kontra antara rupa dengan background tadi. Nampak. Dia boleh nampak rupa gajah, anak gajah, betul. Rupa dahan. Macam tadi Chris tanya harmoni melalui titisan-titisan warna tadi. Okey, Chris, kita buat karya ni dalam tempoh yang terhad. Jadi kita buat cepat-cepat, karya kita pun belum dapat yang terbaik. Ya, cikgu. Jadi untuk menghasilkan karya yang lagi baik, lagi menarik, kita perlu mengambil masa yang lebih sikit supaya kita dapat menghasilkan renjisan dan percikan yang lebih halus, yang lebih kemas dan lebih menarik. Kalau cuba Chris pegang sekejap cikgu. Cikgu, please nak tanya. Selain daripada kertas dan mounting board ni kan, medium apakah yang kita boleh guna, cikgu? Tadi cikgu ada kata boleh guna baju kan, cikgu? Kalau kita tengok kat sini adalah hasil renjisan dan percikan macam tadilah, tadi rupa gajah. Tapi kita gunakan kertas. Kalau kita tengok di sudut sebelah sana, cikgu menghasilkan renjisan dan percikan
pada baju, baju kemeja, putih, ya, baju putih. Okey, janganlah kita guna baju yang memang nak guna kat rumah. Betul, kita guna baju yang telah lama tidak digunakan. Ya, okey, Chris. Kasut boleh, cikgu? Boleh. Kasut pun boleh. Okey, Chris tengok kat sini kan. Okay. Beza hasil kerja kita tadi. Okey, cikgu tunjuk kat sini ya, untuk nampakkan perbezaan. Okey. Beza hasil kerja kita tadi. Okey, yang ni kurang jelas. Betul tak? Betul, cikgu. Betul. Yang cikgu pegang ni, yang atas ni, lagi jelas. Maksudnya, kita kena titis dan renjis banyak-banyak. Okey, Chris. Cakap banyak. Betul, cikgu. Tapi cikgu rasa nak lebih nak beri murid lebih faham, kita bagi murid tonton video. Boleh, cikgu. Okey, adik-adik, kita saksikan video ni bersama-sama ya. Boleh cuba juga. Okey, jom. Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat pendidikan seni visual tahun 1. Tajuknya ialah rendisan dan percikan. Kita kena sediakan stensil, stensil haiwan dan sediakan untuk tanah, satu kertas, berus gigi, pelet, sedikit air untuk membasuh dan watercolor. Jom start buat. Ambil warna kuning, letak dulu. KPM Didik TV KPM. Hai adik-adik, masih lagi berada di Mahir Didik TV KPM bersama saya Abang Chris dengan juga Cikgu Siti, dan hari ini kita sedang belajar pendidikan seni dengan menghasilkan karya menggunakan teknik renjisan dan percikan. Nampak ni adik-adik, masa rehat ni Abang Chris dah dapat siap macam ni lah tadi. Tak adalah bergurau saja. Kalau cantik-cantik macam ni, pastilah dari Cikgu Siti kan? Cikgu Siti yang buat ni. Tapi Abang Chris boleh hasilkan karya yang macam tu juga selepas belajar berkali-kali, di mana kemahiran kita akan semakin meningkat. Betul tak Abang Chris? Betul-betul Cikgu Siti. Chris nak tanya, kalau nak karyakan, nak pamerkan karya kita macam mana cikgu? Sebab bila kita buat, memang tak nampak kan cikgu, kita buat flat saja. Tapi macam kita nak pamerkan macam ni, karya-karya macam ni cantik-cantik. Okey, macam soalan Abang Chris sangat bagus, di mana Abang Chris tanya bagaimana untuk pamerkan karya. Kalau kita tengok kat sini, tengok depan Abang Chris tak pegang pun.
Ha, tapi dapat berdiri dengan kukuh. Jadi semua penonton dapat melihat dengan jelas. Jadi kita boleh gunakan stand ataupun easel untuk mempamerkan karya. Yeah. Kalau kita tengok kat sini, cikgu menggunakan cantiklah cikgu ni. Stand macam ni. Yang ni adalah menggunakan daun-daun tadi. Ingat tak yang masa segmen yang kedua tadi kita susun-susun daun dalam video tu? Adik-adik boleh nampak ni. Cikgu buat dah stand dah. Nampak cara kita nak pamerkan. Okey. Seterusnya ialah cikgu menggunakan macam ni, besi ni. Maksudnya kita boleh kreatif menggunakan apa sahaja peralatan di rumah jika tiada easel. Betul. Nampak? Ni cikgu gunakan dua kanvas untuk dijadikan stand. Pada atas pun cikgu ada tape eh? Kita boleh kita kena kreatif macam mana kita nak pamerkan supaya kalau kita letak dalam keadaan yang macam ni Chris, orang akan lebih mudah untuk lihat karya kita. Okey, kalau kita letak dalam keadaan mendata, orang perlu datang dekat pandang daripada aras atas kan? Okey Chris. Cikgu nak Chris angkat karya tu, cikgu angkat karya cikgu. Okey, tadi masa proses penghasilan, Abang Chris menggunakan kertas mounting board yang berwarna hitam. Manakala cikgu menggunakan kertas lukisan yang berwarna putih. Betul. Jadi, ada perbezaan hasil karya renjisan dan percikan. Di mana karya Abang Chris nampak seperti seekor gajah yang berada di hutan waktu malam. Waktu malam, cikgu. Masa cikgu pula sama rupa gajah yang berada dalam hutan tapi pada waktu siang. Betul, maksudnya cikgu. Bahan atau alat bahan yang kita gunakan boleh dimanipulasi untuk memberi kesan yang beza pada karya kita. Wah, hebatlah cikgu. Okey Chris, sebelum tu cikgu nak cakap nak membuat apresiasi bahasa seni yang kita belajar tadi. Ni rupa. Okay, rupa gajah, rupa bulan, rupa dahan. Okey, seterusnya kita belajar kontra. Okey, cikgu. Kontra, nampak tak? Kesan-kesan renjisan warna akan menyebabkan rupa gajah dengan bulan tadi timbul. Betul, cikgu. Jadi ada kesan kontra dekat situ. Betul. Okey, seterusnya ruang pun ada. Ruang dan harmoni ruang hadapan, juga kan, cikgu? Ruang belakang. Ya. Dan seterusnya harmoni di mana percikan-percikan warna tadi menghasilkan kesan harmoni. Cikgu, boleh tak cikgu kongsi tips-tips untuk adik-adik nak cuba lebih, nak buat lebih karya macam ni di rumah, cikgu? Okey, bagus. Okey, seterusnya cikgu nak kongsi tips-tips untuk murid menghasilkan karya renjisan dan percikan. Untuk menghasilkan karya renjisan dan percikan yang lebih menarik, murid boleh percik dan renjis banyak kali. Maksudnya maksudnya kita perlukan tempoh masa yang agak lamalah supaya cikgu kita renjis. Okey, semasa menghasilkan renjisan dan percikan, pastikan tiada titisan warna yang tertumpah. Masa renjis-renjis tu tiba-tiba tertumpah. Nanti akan merosakkan karya kita. Tapi kalau dah tertumpah, tak apa, teruskan je sebab kita dalam proses belajar. Betul, cikgu. Cikgu, yang jadi hari ini untuk imbas kembali sikit. So yang pertama, proses yang pertama yang murid-murid kena buat ialah okey, proses yang pertama kita perlu menghasilkan stensil. Menghasilkan stensil. Stensil rupa yang kita kehendaki mengikut tema. Seterusnya kita melakukan aktiviti renjisan dan percikan. Renjisan menggunakan berus kita renjis. Macam ni kan cikgu? Betul. Okay, pandai. Manakala percikan, kita macam garu-garu berus tadi. Okey, faham. Dan sebelum tu kena bancuh warna dulu. Bancuh warna dulu. Pilih warna. Betul. Faham, kita cikgu kena ikut langkah demi langkah untuk menghasilkan karya yang terbaik. Dan jangan lupa utamakan keselamatan dan kebersihan. Betul. Baiklah adik-adik. Abang Chris harap adik-adik pun boleh cuba di rumah dan cuba menghasilkan karya-karya cantik seperti ini yang Cikgu Siti dah bawa. Dan kita kembali lagi dan jumpa lagi di Mahir Didik TV KPM. Bye semua. Bye. Bye. Assalamualaikum.